Salam sejahtera kawan-kawan sekalian. Nama saya Sheng Tan dari Mins.Asia. Dalam video ini saya akan terangkan kepada anda tentang tiga manfaat utama Mins untuk para peniaga ya. So mari kita teruskan. So Mins adalah platform ganjaran kesetiaan dan rujukan universal ya. So dalam bahagian seterusnya dalam video ini ya, anda akan mendapat penerangan yang lanjut tentang apakah makna ini, apakah itu platform ganjaran kesetiaan dan rujukan universal ini ya. So, tiga manfaat utama Mins untuk para peniaga. So, Mins memang ada banyak manfaat untuk para peniaga tapi ini yang tiga yang utama, sebab itu saya nak buat tekanan untuk tiga manfaat ini untuk anda. Yang pertama ialah ia akan membantu peniaga-peniaga seperti anda untuk kekalkan pelanggan dan tarik mereka kembali. Dan keduanya, dia membantu anda menarik pelanggan baru. Dan seterusnya, ketiga, ia akan membantu anda untuk mendapatkan keuntungan yang lebih daripada pelanggan-pelanggan anda. Saya tak kiralah bisnes ataupun perniagaan apa yang anda lakukan. Ini adalah saya percaya tiga matlamat yang paling penting untuk semua para peniaga. Betul tak? So, saya akan teruskan video ini dengan penerangan yang lanjut dan teliti kepada setiap manfaat ini ya. Saya akan buat penekanan untuk setiap manfaat ini. So, yang pertama, membantu peniaga kekalkan pelanggan dan tarik mereka kembali. Bagaimana ini berfungsi ya? So, pertama sekali, bila anda mendaftar menjadi seorang peniaga dalam Mins, anda akan mendapat promo code anda di mana company Mins akan memberi anda stiker dan table 10 cards dan promotion material yang lain yang akan dipamerkan di kedai anda. Okay? So, dalam promotion material ataupun stiker ini, message-nya sangat simple saja, sangat direct to the point di mana ia akan menyuruh pelanggan-pelanggan anda untuk mendaftar, untuk download dan mendaftar Mins app ini dengan menggunakan promo code anda. Dan mereka akan mendapat RM5, iaitu 10 P token apabila mereka mendaftar dengan promo code anda. Okey, so RM5 ini akan diberikan kepada mereka oleh Mins melalui P token yang akan dimasukkan ke dalam Mins app mereka. Dan RM5 ini boleh digunakan serta-merta untuk membuat bayaran di mana-mana kedai yang menggunakan Mins ataupun di mana-mana kedai Mins. RM5 ini boleh digunakan untuk membuat bayaran ya. Sebagai contohnya, kalau jumlah bil yang untuk pelanggan ini ialah RM100, dengan menggunakan P token RM5 ini akan ditolakkan RM5 dan pelanggan ini cuma perlu membayar RM95 kepada peniaga ini sahaja. So, pada masa yang sama, semua peniaga dalam Mins ini diperlukan untuk memberi certain percentage cashback. Cashback ini akan diberikan oleh para peniaga kepada pelanggan dia. So, cashback ini ditentukan oleh peniaga sendiri. Okay? So, sebagai contoh, peniaga ini akan memberi cashback 2% ya kepada pelanggan-pelanggan dia. So, cashback minima ialah 2%. So, sebagai contoh, peniaga ini memberikan cashback 2% kepada pelanggan-pelanggan dia melalui Mins app. Jadi, bila pelanggan ini menggunakan Mins app di kedai dia, pelanggan ini akan mendapat RM2 kembali ke dalam Mins app, ke dalam P token dia di dalam Mins app ini. So, P token ini boleh digunakan di kedai yang sama ataupun di mana-mana kedai ataupun peniaga lain dalam ekosistem Mins ini. Inilah yang kita panggil sebagai platform ganjaran kesetiaan dan referral ataupun rujukan universal. Maknanya, point ataupun cashback yang anda dapat dari sesuatu kedai boleh digunakan di mana-mana kedai yang lain untuk membuat pembayaran. Okay? So, mengapakah Mins menggunakan sistem sebegini? Kami membuat sistem sebegini, sistem ganjaran sebegini sebab pengguna memang suka sistem sebegini. Cuba kita tanya diri kita sendiri. Adakah kita lebih suka ganjaran point ataupun cashback yang boleh digunakan untuk sesuatu kedai sahaja ataupun kita lebih suka ganjaran ataupun point yang boleh digunakan di semua kedai-kedai? Tentunya jawapannya semua kedai ya, iaitu universal ya. Sebab itulah kami buat ganjaran Mins ini sebagai satu sistem yang universal. Sebab pengguna memang lebih suka dan gemar sistem yang sebegini.
So untuk sistem ini menjadi efektif, sebarang sistem ganjaran menjadi efektif, yang utamanya yang paling penting ialah pengguna suka guna benda ni. Kalau pengguna tak suka guna benda ni, bagaimana bagusnya benda ni pun tak guna juga, betul tak? So, yang ni yang pertama. Yang keduanya, kalau anda ialah seorang peniaga dalam sistem Mint ini, adakah anda rugi jika pengguna ataupun pelanggan anda mendapat cashback dari kedai anda tapi dibelanjakan di kedai-kedai yang lain? Adakah anda rugi? Kalau anda lihat secara lebih terbuka dan berpanjangan, sebenarnya anda tidak rugi. Malah anda akan untung lebih daripada sistem ini. Mengapa? Okey, katakanlah hari ini seorang pengguna, seorang customer masuk ke kedai anda dan makan di kedai anda, dan bila dia buat bayaran, dia gunakan Mint App untuk mendapatkan cashback ataupun P-token dia. Okey, selepas itu dia akan gunakan P-token ini untuk dibelanjakan di mana-mana kedai yang lain dalam ekosistem Mint ini. So, bila dia berbelanja di kedai-kedai yang lain, dia juga sama akan mendapat cashback ataupun P-token daripada kedai-kedai yang lain ini juga, kan? So, that dengan ini dia memberi dia pelanggan ini juga ada peluang untuk kembali ke kedai anda, sebab dia akan boleh menggunakan P-token ataupun cashback yang telah dia kumpulkan di kedai-kedai yang lain. So, sebab inilah anda tak rugi pun, kalaupun walaupun platform ganjaran ini ialah platform yang universal. Dan seterusnya, sistem begini juga akan membantu anda untuk menarik pelanggan-pelanggan yang tak pernah datang ke kedai anda juga. Bayangkanlah kalau seorang pengguna ini, seorang pelanggan ini, dia tak pernah ke kedai anda. Tetapi oleh kerana dia mempunyai P-token dalam mindset dia, so satu hari dia akan lalu berdekatan dengan kedai anda, dia akan buka mindset dia dan dia nampak, anda adalah seorang kedai Mints. Okey, dengan ini dia akan menarik pelanggan ini untuk mencuba kedai anda, sebab dia mempunyai P-token yang boleh dibelanjakan di kedai anda. Dan dia juga tahu bila dia belanja melalui Mint App ini, dia juga akan mendapat cashback dalam bentuk P-token juga. So, ini membantu anda untuk menarik pelanggan yang baru yang tak pernah datang ke kedai anda untuk mencuba kedai anda. Betul tak? Okey, seterusnya. So, poin yang kedua ialah Mint App ini boleh membantu anda menarik pelanggan yang baru. Okey, so bagaimana ni berlaku ya? So, setiap peniaga akan mempunyai satu page mereka sendiri dalam Mint App ini, yang di mana mereka boleh mempamerkan gambar-gambar dalam kedai mereka, promosi-promosi mereka, produk-produk mereka dan sebagainya. Dan juga telefon, email dan contact detail dan sebagainya. Direction bagaimana ke kedai anda yang boleh di-linkkan ke Google Maps ataupun Waze. So, ini page yang boleh digunakan anda sebagai website anda sekiranya anda tidak mempunyai website sendiri ya. So, tak payah buat website dah. Dalam Mint App ini ada ada benda ni yang anda boleh guna. Dan apa keistimewaan benda ni ialah benda ni, page ini akan sering di-sharekan atau dikongsikan oleh pengguna-pengguna Mint kepada rakan-rakan mereka. So, mengapa mereka akan share? So, tujuan mereka share ialah bila mereka share melalui WhatsApp, Facebook, Instagram, WeChat dan sebagainya kepada kawan-kawan mereka, mereka bukan sahaja share page anda, malah mereka juga mempunyai promo code mereka sendiri yang akan di-sharekan kepada kawan-kawan mereka. So, bila kawan-kawan mereka nampak message yang mereka sharekan itu, kawan tu akan tahu, saya boleh datang ke kedai ini dengan menggunakan Mint App, dan jika saya register sekarang dengan menggunakan promo code kawan saya akan mendapat RM5. Okey, dan sekiranya kawan anda menggunakan promo code anda untuk register, anda akan mendapat 50 sen, iaitu 1 P token. Okey, so ini untuk buat kali pertama bila kawan anda download Mint App dan register menggunakan kod promo anda. Tetapi kalau anda ingin mendapat pendapatan yang lebih, apa yang anda perlu buat ialah hanya pergi ke Mint, lepas itu go premium dengan membayar yuran tahunan RM20 sahaja. So, apabila anda meningkatkan taraf anda, upgrade kepada premium user, anda akan mendapat consumer purchase bonus. So, apa itu consumer purchase bonus? Consumer purchase bonus maknanya ialah apabila sesiapa di bawah rangkaian rujukan anda sehingga 5 tingkat ya. So, maknanya kalau anda merujuk kepada A, A merujuk kepada B, B merujuk kepada C, C
kepada D, D kepada E dan sebagainya. Okey, anda akan menerima consumer purchase bonus apabila bilang-bilang masa A, B, C, D dan E ini belanja melalui Mins app di mana-mana kedai dalam rangkaian Mins. Okey, so ini akan memberi satu insentif yang sangat besar kepada semua pengguna-pengguna Mins ini untuk terus nak kongsikan ataupun sharekan kedai-kedai yang di dalam Mins app ini kepada rakan-rakan mereka. Kerana kalau saya seorang pengguna Mins, saya juga berharap agar rakan-rakan saya akan mendaftar menggunakan kod saya selepas itu berbelanja di mana-mana kedai Mins. Kerana setiap masa mereka belanja selepas itu, saya akan mendapat consumer purchase bonus ya, dalam bentuk P token yang boleh digunakan untuk belanja di mana-mana kedai Mins. So ini membantu peniaga untuk menarik pelanggan baru ke kedai dia. Dan seterusnya, Mins juga membantu peniaga untuk mendapatkan keuntungan yang lebih daripada pelanggan. Okey, so bagaimana yang berlaku ya? Okey, katakanlah ini restoran anda. Okey, sekarang ini ada banyak pelanggan yang masuk ke kedai anda, betul tak? Dan bila mereka masuk, mereka tak pernah pun dengar apa benda ni Mins. Tapi mereka nampak stiker yang anda pamerkan di pintu, di kaunter, di atas meja dan sebagainya yang menyatakan, eh, bila saya download Mins app ini dan berdaftar menggunakan promo code anda, saya akan mendapat RM5. So dengan itu saya percaya kebanyakan, mungkin 7 daripada 10 pelanggan anda akan download dan akan masukkan kod anda untuk mendaftar Mins app ini kerana mereka nak RM5 ni, RM5 yang percuma, siapa tak mau kan? So bila mereka dah download Mins app ini dan gunakan kod anda untuk register, mereka mendapat RM5, mereka akan begitu gembira sekali, betul tak? Happy. Lepas tu apa yang yang berjadi kemudian ialah orang-orang ini telah menjadi orang-orang dalam rangkaian rujukan anda, dalam tingkat pertama rujukan rangkaian rujukan anda, okey. Dan mereka juga mendapat tahu bahawa mereka bukan sahaja boleh berjimat menggunakan Mins app ini, malah mereka juga boleh merujuk kawan-kawan yang lain untuk menyertai Mins app ini dan mereka akan mendapat consumer purchase bonus apabila rangkaian kawan mereka berbelanja di mana-mana kedai-kedai Mins. Okay? So ini akan memberi motivasi ataupun insentif kepada mereka untuk sering berkongsi dan mempromot kepada kawan-kawan mereka tentang kedai-kedai Mins ini. So ini satu berita baik untuk anda kerana pada masa itu anda akan mendapat consumer purchase bonus juga sebagai satu kedai dalam dalam ekosistem Mins. Anda juga akan mendapat consumer purchase bonus, bukan 5 tingkat ya, tetapi sampai 10 tingkat. Maknanya dalam 10 tingkat ini, dalam rangkaian rujukan anda, mana-mana pelanggan anda berbelanja di mana-mana kedai Mins, anda akan mendapat consumer purchase bonus ini. Untuk 5 tingkat pertama ialah 0.18% dan seterusnya tingkat 6 sehingga 10 ialah 0.09%. So maknanya kalau anda adalah seorang bos restoran ini, sekarang anda akan mendapat keuntungan bukan sahaja apabila pelanggan-pelanggan anda masuk kedai anda, beli makanan anda dan bayar kepada anda. Tetapi anda juga akan mendapat keuntungan bila pelanggan-pelanggan anda dan juga rakan-rakan mereka berbelanja di mana-mana kedai yang lain. Misalnya mereka pergi salon lah, mereka pergi spa lah, mereka beli baju dari butik lah, mereka pergi repair kereta lah dan sebagainya. Anda juga akan mendapat keuntungan dalam bentuk consumer purchase bonus setiap kali pelanggan-pelanggan anda ataupun rakan-rakan mereka berbelanja di mana-mana kedai Mins. So ini akan menjana satu multiplier effect yang begitu kuat sekali dalam ekosistem Mins. Mengapa? Kerana anda bayangkan kalau kawan anda, pelanggan anda yang ini mendapat consumer purchase bonus dalam P token dari kerana orang-orang di bawah rangkaiannya berbelanja. So sebagai contoh, dia akan mendapat lebih kurang beberapa ratus ringgit lah, okay, sebulan, kita sebagai contoh lah. So beberapa ringgit ratus ringgit sebulan ini dia akan dapat dalam bentuk P token. So apa yang dia akan buat? Adakah dia akan berbelanja lebih? Sudah tentu kan? So beberapa ratus ringgit ini dapat free, memang dia akan berbelanja lebih. Dan bila dia berbelanja lebih, apa berlaku? Dia belanja lebih, orang-orang di atas dia sehingga 10 level di atas akan mendapat pendapatan yang lebih. Maknanya besar kemungkinan juga orang-orang ni akan meningkatkan perbelanjaan mereka juga. Dan ini akan berterusan dan berterusan dan berterusan dan menjana satu multiplier effect yang cukup kuat dalam ekosistem ini.
Dan ini akan membawa manfaat kepada siapa? Sudah tentu dia akan memanfaatkan semua kedai-kedai, peniaga-peniaga dan juga pengguna-pengguna dalam ekosistem Minz ini. Betul tak? Kerana anda tak perlu lagi risau tak ada pelanggan kerana banyak pelanggan akan datang sebab mereka ada P-token. Dan lebih-lebih lagi, pelanggan peniaga-peniaga dalam ekosistem Minz ini juga boleh mula bekerjasama di antara satu sama lain. Maknanya restoran saya, okey, apabila pelanggan saya bertanya, selepas mereka makan, di mana boleh mereka pergi shopping, nak beli baju kah, nak potong rambut kah, saya akan rujukkan mereka, saya akan refer mereka untuk berbelanja di kedai-kedai yang juga sebahagian daripada ekosistem Minz. Kerana saya tahu apabila mereka belanja di kedai-kedai ini, saya juga akan mendapat consumer purchase bonus. So inilah kebaikan yang paling-paling penting untuk peniaga dalam ekosistem Minz ini. So selain daripada itu, Minz juga mempunyai manfaat-manfaat yang lain yang telah kita masukkan dalam sistem Minz app ini ya. So sebagai contoh, Minz app ini juga mempunyai sistem yang boleh membantu anda mengumpul data dan analitis pelanggan-pelanggan anda. Setiap pelanggan yang menggunakan kod anda apabila mereka berdaftar ataupun pelanggan yang menggunakan apps mereka, Minz app mereka untuk diskankan di kedai anda, anda akan mendapat butir-butir maklumat pelanggan ini termasuklah nombor telefon dia dan juga email dia. Ini memberikan anda peluang untuk buat remarketing. Anda boleh buat promosi dan kontak juga kontak balik pelanggan ini supaya anda boleh memberitahu dia tentang promosi-promosi anda yang baru. Betul tak? Dan keduanya, kalau anda ada membuat promosi card shop ini, stamp card promotion ini, sekarang sekiranya anda ada mencetak card-card ini, card-card ini semua boleh buang dah sebab tak diperlukan lagi. Kerana kami telah masukkan card yang dalam bentuk digital dalam Minz app ini. So apabila pada masa yang sama, bila anda memberi cashback kepada pelanggan anda, sekiranya anda ada membuat promosi card shop, anda juga boleh memberi stamp ataupun card chop ini kepada pelanggan anda dalam bentuk digital dalam Minz app ini. Okay, so pelanggan boleh kumpulkan chop-chop ini dari semua kedai-kedai Minz dengan menggunakan satu apps yang cukup mudah sahaja. Okay, tak payah lagi nak simpan berkumpul-kumpul card chop ini dalam purse anda ataupun wallet anda. Okey. Dan seterusnya, kami juga mempunyai sistem promosi Minz VIP goodies. Apa benda Minz VIP goodies ini? So Minz VIP goodies ini ialah promosi yang boleh membantu peniaga menarik pelanggan-pelanggan yang paling baik ke kedai mereka. Okey. Apa maksudnya pelanggan yang paling baik? Pelanggan yang paling baik ini mungkin tak pernah ke kedai anda pun, tapi pelanggan-pelanggan ini adalah orang-orang yang banyak berbelanja di kedai-kedai yang lain dalam Minz ini. So ataupun pelanggan-pelanggan ini dia pandai merujuk, dia cukup rajin untuk merujuk kawan-kawan mereka untuk berbelanja di kedai-kedai dalam Minz ini. So untuk anda bernilai tak pelanggan macam ni? Memang sangat bernilai ya, sebab pelanggan jenis ini memang kuat berbelanja dan juga dia boleh merujuk pelanggan lain untuk dapat datang ke kedai anda. So dengan menggunakan promosi Minz VIP goodies, anda boleh menarik pelanggan-pelanggan sebegini untuk datang mencuba di kedai anda, dan seterusnya mungkin orang-orang ni akan membantu anda untuk mempromosikan kedai anda kepada kawan-kawan mereka. Dan seterusnya, anda juga boleh menjual online melalui Minz Mall ya. So walaupun anda mempunyai kedai fizikal seperti restoran lah, butik lah dan kedai gunting rambut lah sebagainya, salon lah. Okay, tetapi anda juga boleh menjual voucher anda ataupun produk-produk anda secara online melalui Minz Mall. Dan ini akan membina satu integrasi yang cukup mudah untuk pelanggan anda. Kerana pelanggan anda yang mendapat cashback dalam bentuk P-token dari kedai anda, kedai fizikal anda, juga boleh menggunakan P-token ini untuk membeli produk anda secara online dari Minz Mall. So inilah apa yang kita panggil seamless integration ya, between online to offline ya. Okey. Okey, dengan alat yang sebegitu baik ini yang boleh membantu anda mempromosikan kedai anda, berapakah bayaran yang anda ingat yang perlu anda bayar untuk menyertai sistem ini dan menggunakan alat pemasaran ini untuk memasarkan perniagaan anda? Okey, so memangnya kami mempunyai yuran pendaftaran dan yuran tahunan sebanyak RM600 untuk berdaftar sebagai seorang peniaga Minz
dan menggunakan alat ini untuk kedai anda. Tetapi sekarang ada berita baik. Ini adalah kerana kami sedang melakukan launching promotion dan special promo ini adalah untuk 300 kedai pertama sahaja yang menyertai platform kami, di mana 300 kedai ini tak perlu bayar satu sen pun untuk memulakan menggunakan alat pemasaran ini di kedai anda. Tetapi anda hanya perlu memberi kepada kami shop credit sebanyak RM300 untuk setiap outlet. Dan apa itu shop credit? Shop credit itu adalah bermakna untuk RM300 yang pertama ini, jika pelanggan anda menggunakan P token untuk belanja di kedai anda, means tak akan bayar anda balik untuk RM300 ini sahaja. Selepas RM300, means akan terus membuat pembayaran untuk anda sekiranya ada pelanggan-pelanggan yang menggunakan P token di kedai anda. Ini maknanya anda tak perlu keluarkan duit upfront. Okey, tak payah nak berbelanja dulu, boleh mencuba dulu sama ada platform ini betul-betul membawa manfaat untuk perniagaan anda. Inilah yang berita baik yang kami bawakan untuk anda. Dan selepas itu, apabila anda mendapat jualan dari Means ini, anda perlukan kongsikan dua benda dengan Means, iaitu yang pertama ialah cashback, iaitu minimum 2% yang tadi kita cerita itu yang diberikan kepada pelanggan anda bila dia membuat pembayaran di kedai anda. Dan keduanya ialah rewards value ataupun RV. Ini adalah satu commission yang ditetapkan pada 3% yang dikutip oleh Means untuk dikongsikan kepada rangkaian rujukan di atas pelanggan yang berbelanja di kedai anda itu. So dalam ilustrasi yang seterusnya saya akan terangkan ini dengan lebih detail lagi. Okay? So kalau kita jumlahkan amount ini hanya 5% daripada setiap jualan sahaja. Dan sekiranya anda hendak teruskan menggunakan perkhidmatan ini untuk tahun kedua dan seterusnya, yuran tahunannya adalah RM450 sahaja. So dia adalah satu alat promosi yang amat-amat berbaloi, yang amat-amat efektif sekali untuk perniagaan anda ya. So apakah model perniagaan Mint sebenarnya? Okey, sebenarnya model perniagaan Mint sebegini. Katakanlah anda mempunyai satu restoran dan untuk menarik pelanggan anda sanggup memberikan diskaun lah, rebate lah, pulangan tunai lah ataupun apa-apa yang anda panggil lah, okay, kepada pelanggan anda. Misalnya anda memberi diskaun 5%, okay, kepada sesiapa yang mempunyai loyalty card anda ataupun mempunyai student card dan sebagainya, okay. So dengan memberi diskaun sedemikian, anda perlu memotong dari margin anda dan anda hanya boleh menarik satu pelanggan setiap kali saja untuk berbelanja di kedai anda. So dengan ini, anda juga tidak akan menarik ataupun memberi insentif kepada pelanggan ini untuk membantu anda mempromosikan kedai anda kepada kawan-kawan dia. Betul tak? So apa yang Means buat ini ialah sekarang ini melalui Means App, anda tak perlu lagi memberi pelanggan ini 5% diskaun. You cuma beri kepada dia 2% cashback sahaja melalui Means App. Okay? Dan pelanggan ini akan gembira juga. Betul tak? Dan sebahagian daripada 3% yang tinggal itu melalui Means, kita akan dikongsikan kepada 10 orang yang lain dalam rangkaian rujukan pelanggan ini. Okay? Di atas rangkaian rujukan pelanggan ini. Di mana apa maksudnya di sini ialah setiap kali apabila sesiapa berbelanja dalam dengan menggunakan Means App ini, 10 orang yang lain akan mendapat mengumpul sedikit P token. So setiap kali ada orang belanja, 10 orang akan dapat P token. Setiap kali ada orang belanja, 10 orang lagi akan mendapat P token. So lama kelamaan, P token yang dikumpulkan oleh orang-orang yang lain ini boleh digunakan untuk dibelanja di mana-mana kedai Means. Maknanya setiap hari, setiap minit, orang-orang ni akan mengumpul P token hasil daripada perbelanjaan kawan-kawan mereka. Betul tak? So dengan kumpul ni, mereka nampak tiba-tiba ada lagi RM20, RM30 yang dalam bentuk P token yang boleh dibelanja di kedai Means. So apa akan mereka buat? Mereka sudah tentu akan pergi ke kedai Means, kedai-kedai restoran ke butik ke untuk berbelanja di sana. Betul tak? Dan bila mereka belanja, takkanlah mereka nak belanja RM20 itu sahaja. Sudah tentu mereka akan belanja lebih. Mungkin bawa keluarga, bawa boyfriend, girlfriend sekali. Dah berbelanja lebih RM100, RM200. Dan sekarang ini, setiap orang akan mendapat
P token yang lebih pula hasil daripada orang itu berbelanja menggunakan Minz app dengan jumlah yang lebih itu. So ini akan menjadikan satu multiplier effect dalam ekosistem ini yang sudah tentu akan menguatkan perbelanjaan setiap orang dalam ekosistem ini, kerana setiap orang apabila ada sesiapa belanja, mereka dapat ganjaran ini. Okey, dan ini juga akan memberi motivasi dan insentif kepada semua orang-orang di dalam rangkaian ini untuk terus mempromosikan kedai-kedai dalam Minz ini, kerana mereka harap lebih ramai lagi kawan-kawan mereka yang akan datang melanggani kedai-kedai ini. Betul tak? Sebab setiap kali mereka berbelanja, orang ini dapat pendapatan. Okey. So inilah model perniagaan Minz dan bagaimana Minz boleh membantu peniaga-peniaga untuk meningkatkan perniagaan anda. Okey. So dalam Minz ini sama seperti bisnes-bisnes yang lain juga, orang kata the early bird catches the worm. Okey. Burung yang awal akan mendapat lebih banyak cacing-cacing lah. Okey. Maknanya kalau anda awal, okey, anda antara orang yang paling awal menyertai platform Minz ini sebagai peniaga ataupun pengguna, anda akan mendapat pendapatan ataupun manfaat yang paling banyak sekali. Mengapa? Kerana sekarang ini tak ramai lagi orang yang tahu tentang benda Minz ini. So setiap pelanggan yang masuk ke kedai anda, mungkin 70%, 80%, 90% pun tak pernah dengar tentang Minz. Tapi mereka akan register kerana mereka akan dapat RM5 ini. Betul tak? Sebaik saja mereka register, mereka share dan sebagainya, semua orang ini akan menjadi di bawah rangkaian anda. So dengan sebab inilah, lebih awal anda menyertai platform ini, lebih baik untuk anda. Lagipun sekarang ini memang tak banyak lagi kedai-kedai yang dalam Minz punya platform ini. Oleh itu, kalau orang-orang ini mempunyai IP token, di mana mereka akan berbelanja? Sudah tentu mereka akan datang ke kedai anda untuk mencuba kedai anda kerana mereka akan mempunyai IP token ini dan mereka juga dapat cashback. Betul tak? So, itulah sebabnya anda akan mendapat perniagaan yang lebih. So, saya harap anda boleh membuat keputusan untuk menyertai platform kami sekarang ini. Untuk menyertai platform ini sekarang ini serta-merta senang saja. Anda cuma perlu mendownload Minz app ini, okay, dengan scan promo code QR code ini dan masukkan promo code orang yang memperkenalkan anda kepada Minz ini untuk membuat pendaftaran. Okey, ini adalah percuma. So anda boleh buat sekarang. So selepas itu sila scan QR code ini untuk sertai Minz Rewards Facebook group kami. Okey, Facebook group Minz Reward ini untuk mengetahui dengan lebih lanjut apakah promosi-promosi dan perkembangan yang paling terkini dalam platform kami ini. Dan juga seterusnya silalah like Minz Asia Facebook page kami ini ya, di Minz Asia, untuk kerana kami ada masukkan berita-berita yang paling hangat, paling baru dalam platform Facebook kami ini. So saya harap anda boleh lakukan ini sekarang untuk mendapat perkembangan yang terkini tentang peningkatan dalam Minz ini ya. So sekiranya anda mempunyai apa-apa soalan tentang bagaimana boleh mendapat pendapatan yang lebih, bagaimana boleh menggunakan platform Minz ini, silalah email kepada kami di info@minz.asia ya, senang saja. Dan akhir sekali, saya harap anda akan subscribe ke YouTube channel kami ini di Minz Asia YouTube channel, kerana kami akan terus menguploadkan video-video yang baru yang boleh menerangkan kepada anda dengan lebih lanjut apakah manfaat menyertai Minz platform ini dan bagaimana anda boleh mendapat keuntungan dan pendapatan melalui platform ini. So itu sahaja yang dapat saya kongsikan dalam video ini. Terima kasih kerana menonton dan sila menonton video-video yang lain dalam channel kami ini sekiranya anda belum menonton video itu yang tersebut. Okay, so setakat ini saja yang saya kongsikan. Terima kasih dan jumpa lagi di video lain. Bye.